Assalamualaikum, nama saya Muhammad Iqbal bin Asarakal, nomor metrik BR2411100012. Hari ini saya akan memperkenalkan peralatan-peralatan yang berada di sekitar bengkel ini, bermula dengan PPE. Apa itu PPE? PPE ialah Personal Protection Equipment, di mana dia merupakan peralatan keselamatan yang digunakan pakai sebelum kita memulakan apa-apa operasi ataupun penyelenggaraan lah. Sepertinya yang ada di sini ini adalah face shield lah. Face shield ini digunakan untuk cover muka kita daripada sebarang bahaya atau kecederaan semasa membuat kerja. Dan seterusnya apron ini digunakan sama juga, dia rentan asap, digunakan pakai waktu kita membuat kerja-kerja yang berbahaya. Contohnya di sini ada harness. Harness ini kita pakai biasanya untuk safety lah. Apabila berada di tempat yang tinggi, untuk lock body kita dengan suatu tempat supaya kita tidak jatuh atau hilang keseimbangan. Di sini kita ada Google yang dipakai ini biasanya kalau menyembur racun kita pakailah supaya mata kita tidak terdedah pada bahaya seperti racun perusak. Itu antara contoh penggunaan dia lah. Dan ini sama juga cover muka kita daripada sebarang bahaya. Ini adalah gas keselamatan yang akan memantulkan cahaya lah. Biasanya ini dipakai untuk keselamatan lah dalam gelap. Dan seterusnya di sini kita ada apron juga, sama juga function dia untuk keselamatan. Dan kita ada glove tangan di sini, glove tangan yang tahan lasat untuk kerja-kerja di bengkel. Seterusnya kita ada helmet keselamatan. Helmet keselamatan ini kita akan pakai sekiranya pekerjaan tersebut melibatkan kerja-kerja yang besar dan berat untuk protek kepala kita daripada sebarang potensi kecederaan. Dan yang terakhir sekali ini adalah ear muffler lah, akan melindungi telinga kita pakai untuk mengelakkan bunyi bising daripada mengganggu telinga ataupun bunyi-bunyi bahaya yang boleh menyebabkan kecederaan pada telinga kita. Itu adalah antara contoh peralatan keselamatan PPE yang berada di dalam bengkel ini. Sekian. Oke, sekarang saya akan menerangkan tentang tools ataupun peralatan di dalam bengkel ini. Yang pertama, di sini kita ada wooden mallet dan di sini kita ada steel hammer. Di sini adalah rubber mallet dan ball pin hammer yang paling kecil ini. Ini adalah axe dan ini adalah small hand saw. Yang ini merupakan bow saw frame dan ini merupakan wire brush. Ini adalah hand saw dan ini adalah chisel. Dia pemahat tapi untuk penggunaan yang berbeza. Dan di sini kita ada crowbar, ini steel ruler atau balis besi. Dan di sini yang terakhir sekali kita ada brass drill lah. Dan sekarang peralatan yang berada di sini kita panggilnya pada gardening tools lah ataupun peralatan berkebun. Di sini kita ada mini scope, kita ada cangkul juga di sini. Di sini ada machete yang panjang dan yang pendek. Di sini ada sickle, kita ada dua jenis. Di sini ada crafting, dengan di sini kita ada rubber knife, biasalah gunanya untuk menoreh lah. Dan di sini ada pruning untuk kita potong prune batang-batang yang semak lah. Dan ini ada spear ataupun kita panggil tombak lah untuk kelapa sawit, kedai-kedai kelapa sawit mengangkat buah dia. Dan ini adalah sharpener block. Itu antara peralatan kebun yang ada di sini. Sekarang saya akan menerangkanlah simple machine untuk beberapa peralatan di sini untuk kita tahulah fungsi dia. Seperti bahagian penukul yang khususnya untuk menukul paku ini terdapat banyaklah. Dia ada kita ada pinball hammer, steel hammer, rubber millet dan wooden millet ni. Dia dikategorikan sebagai lever lah. Itu kan simple machine dia sebab dia punya fungsi lebih kurang sama. Seterusnya untuk gergaji pula, kategori gergaji sama ada hand small saw ataupun hand saw ataupun bow saw frame ni dia dikategorikan sebagai wedge lah, wedge. Dan untuk brass drill kita boleh tahu lah kerana dia berputar-putar begitu untuk menebuk, membuat lubang. Dia dikategorikan sebagai wheel and axle lah. Dan untuk tombak sawit ni dia dikategorikan sebagai wedge sebab dia punya fungsi untuk menyucuk menyucuk sawit tu. Dan seperti yang parang ni juga
kategori parang sama ada panjang yang pendek ni sama juga jadi penggunaan sebagai wedge. Untuk fungsinya memang untuk memotong ataupun memotong pruning lah, sama juga seperti kapak ni X ni dia dikategorikan sebagai wedge lah, sebab dia punya fungsi untuk memotong, membelah apa-apa kayu ataupun apa benda yang keras lah. Oke, itu saja. Oke, baik, sekarang nih saya akan memperkenalkan mesin yang terdapat di sekitar bengkel UMS ini. Antaranya adalah implement untuk kerja-kerja traktor. Seperti yang pertama kita ada disc plow. Disc plow ni digunakan untuk primary tillage. Dia membolak-balikan tanah lah untuk pertama kalinya agar tanah hancur dan lerai sebetulnya, sebelum kita gunakan secondary tillage lah untuk gembur dia lebih halus. Ini adalah primary tillage lah. Oke. Dan seterusnya di sini kita ada rotavator. Rotavator ni juga adalah implement dan sama juga dia membolak-balikkan tanah, tapi dia digunakan untuk biasanya dia digunakan untuk secondary tillage lah. Sama juga untuk bolak-balik tanah supaya dia lebih halus dan senang untuk digembur. Ini dia. Oke, baik, sekarang yang di belakang saya ini adalah traktor, antara mesin yang sering digunakan pakai untuk kerja-kerja atau kegunaan pelajar lah, bekerja di UMS ini untuk sektor pertanian lah. Dan ini merupakan traktor jenama Kubota model M8540. Apa kegunaan traktor ini? Kegunaannya adalah untuk menggembur, membajak, meratakan tanah ataupun melelehkan sisa tanaman. Biasanya dia digunakan di atas tanah lah, menarik implement-implement untuk tugasan-tugasan yang bervariasi. Baiklah, di belakang saya sekarang ini adalah boom sprayer. Kegunaan boom sprayer ini adalah untuk menyembur baja ataupun racun pada tanaman di ladang dengan lebih baik. Kenapa saya berkata begitu? Kerana lengan yang panjang ini boleh melebar luas dan membantu semburan sekata kepada ladang. Ini dapat menjimatkanlah masa-masa kerja dan lebih baik kerana lebih laju. Dan masih sama, ia merupakan implement yang dipasang di belakang traktor yang dibawa sepanjang proses semburan berlaku. Terima kasih.